Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, selanjutnya kita membaca doa perlindungan. Tolong ikuti. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna daripada kejahatan makhluk yang jahat. Ini juga bagus kata Nabi bila kita masuk rumah baru, bukan rumah baru saja, rumah yang kita baru masuki, termasuk hotel tak? Rumah tumpangan maknanya bukan rumah kita. Kita baca ini supaya makhluk jahat yang ada di dalamnya, sama ada makhluk jahat yang kasar seperti kalajengking, lipan ular, atau makhluk jahat halus iaitu jin-jin yang menunggu di dalamnya. Ya, Ustaz lupa. Ustaz baca satu buku di Mekah baru-baru ini tentang Ayatul Kursi. Ustaz lupa tadi sebut. Dia sangat berperanan menghancurkan syaitan. Pada suatu hari pedagang korma pergi ke negeri lain untuk jual korma. Karena dah malam dia terpaksa cari rumah tumpangan. Tak ada rumah tumpangan kecuali dia lihat satu rumah kosong. Lalu dia tanya, lalu ownernya kata, awak nak sewa? Ya, saya nak sewa, boleh tak? Tapi terus terang sajalah, jarang orang yang sewa rumah ini kekal sebab di dalamnya ada penunggu. Istilah penunggu faham? Maknanya ada makhluk yang duduk di dalamnya. Kata pedagang korma, tak apa, saya hendak sewa juga. Betul, sebelum dia melelapkan matanya sebelum tidur, datang makhluk hitam mendekatinya dengan matanya merah berapi-api. Lalu dia pun baca Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illahul hayyul qayyum. Lembaga itu pun ikut. Allahu la ilaha illahul hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Apa nak buat? Bukan hancur. Dia ulang apa yang dia cakap. Lalu orang berkenaan menceritakan, sesampainya wala ya'uduhu hifzuhuma, dia tak ikut. Begitu dia tidak ikut, aku ulang lagi wala ya'uduhu hifzuhuma, sampai 3 kali, pecah, hancur, ia musnah, lembaga itu hancur, keluar asap. Lalu aku teruskan dengan wahwal aliyul azim. Aku pun tidur. Maknanya kuat tak orang ini? Orang ni kalau kita pontang-panting dah. Sebelah paginya begitu bangun tidur, dia dapati atau dia dengar suara, fulan, engkau telah hancurkan syaitan. Lalu aku bertanya kepada suara ghaib tersebut, dengan apa aku hancurkan dia? Suara menjawab, engkau hancurkan dengan wala ya'uduhu hifzuhuma. Inilah di antara pandangan sesetengah ustaz-ustazah kita, sampai wala ya'uduhu hifzuhuma ulang 3 kali dengan nada yang lebih tinggi. Apalagi kita jadi amalan yang dibolehkan karena kisah ini yang dilalui oleh orang-orang zaman silam. Tapi bagi kita kisah ini untuk menguatkan saja. Yang menjadi pegangan kita ialah hadis sahih dari Abu Hurairah, di mana beliau kan ditugaskan sebagai penjaga gudang korma Baitul Mal, yang jumpa atau dapat syaitan mencuri korma berkali-kali. Ketika sekali
syaitan itu ditangkap dan mau diserahkan pada Nabi, syaitan itu minta dikasihani, lepaskanlah aku akan ajar kamu satu ayat yang bila kamu manusia baca, kami syaitan ini akan hancur, iaitu ayatul kursi. Lalu dilepaskan. Keesokan harinya Abu Hurairah jumpa Rasul sallallahu alaihi wasallam, bertanya sampai di mana kebenaran kata-kata syaitan itu. Nabi hanya menjawab, apa yang dia ajarkan itu adalah benar, sadaq, walakinnahu kadzdzab, tetapi dia tetap pembohong, tetap pendusta. Maksudnya apa? Syaitan memang pembohong, tapi apa yang dia ajarkannya itu benar tak? Macam dalam masyarakat kita, ada satu orang kaki pembohong memang, tapi takkan sekali-sekala dia tak cakap benar. Dah dapat faham tak? Hadis ini hadis sahih. Ini yang kita jadi pegangan kita, bukan cerita tadi. Cerita tadi penguat, boleh tak? Boleh. Cuma ibu-ibu, kalau kita nak lawan musuh kita, syaitan betul tak musuh kita? Aduwwum mubin, dia musuh yang nyata. Kita bila nak menang dalam pertarungan melawan musuh, ada berapa perkara yang diperlukan? Wah, Ustaz ni macam belajar strategik perang. Kalau tadi Ustaz kata, yes, kekuatan mesti ada. Pertama sekali ibu-ibu, orang yang nak bertarung itu mesti kuat. Yang kedua, senjata mesti bagus, canggih. Kalau senjata canggih tapi orangnya tidak kuat, dia boleh tak mengalahkan musuh? Tak boleh. Dia ada parang tajam, parang panjang yang tajam dah diasah, tapi sayangnya paralyzed. Dia nak bawa pun tak pancung orang begitu. Kehebatan parang ini tak berlaku kalau yang memancung ni tak kuat. Ayatul kursi itu senjata kuat, tapi bila yang bawa ini tak kuat, dah dapat faham? Bila tak kuat, dia tak berperanan. Dia tak berperanan. Satu tamsilan cantik dari Imam Ahmad Ibn Hanbal. Kata beliau, kalau orang itu keluar dari pasar basah beli ikan, tulang, daging, menunggu kenderaan untuk balik ke rumah, dia dikerumuni anjing. Dihalaunya anjing. Memang anjing pergi seketika, tapi dia akan datang lagi. Mengapa anjing datang lagi? Karena kegemaran dia ada di sisi orang itu. Oleh sebab itu, bacalah ayatul kursi. Jika kegemaran syaitan masih banyak di dalam ini, hasad, dengki, riak, ujub, takabur, syirik banyak, tak berperanan. Maknanya dia tidak, kegemaran syaitan ada padanya. Kalau pergi pun sebentar saja, datang lagi nanti. Oleh sebab itu, orang yang tak baca ayatul kursi mesti bersih. Dia taubat, dia istighfar, dia tak mau hasad, dengki, ujub, riak, takabur pada orang lain. Baru cakapnya hancur. Jadi cara nak melawan musuh baru berkesan. Kita yang punya diri mesti kuat dan senjata yang digunakan juga mesti tajam. Dapat faham maksudnya? Ini satu tamsilan cantik dari ulama kita.